如果在他们是 kleptokrasi 哦，福建话讲 kleptokrasi 就是夹好多事。古早话人是 democracy 是民主，对不对？对不对？过去啊 ，democracy 是民主，马来西亚过去是民主国家，但是现在已经从民主过渡成为盗贼统治下。这几天乌统开大会，变成拍马屁大会，每一个看到阿金哥都把他捧到飘飘然，福建人讲假罗毛婆，肥婆。那个那几个老婆也可以把他们变成捧到，他们说 Rosma 比林青霞更美，他说 Rosma 比林志玲更漂亮，他们敢讲，我们不能听，他们什么都敢讲，为什么？马哈蒂讲的巴塞德大，同样巴塞，我一般的阿诺，baru-baru ini kita dengar 4 hari buka TV mau tukar channel semua merah apa yang。Tapi ini adalah pesta bodek negara. Semua bodek terus ampu, mengampu, menjilat semua sana. Semua cantik belakang. Seolah-olah Malaysia sekarang sudah macam sudah jadi sugar. Ringgit baik, barang murah, hidup senang, nyanyi lagi sedap. Pergi pernah Allah ampu, satu kerja saja, mengampu, mencarut.Dalam tempoh ambo akan memerintah 1,000 tahun lagi. Dulu kita cakap Fir'aun dekat Egypt pun 500 tahun. Ambo dah jadi 1,000 tahun. Lagi hebat daripada Fir'aun. Ini babi apa ni? Tapi dia takut bertanding. Macam tadi Bokiasi cakap, kita pergi parlimen tanya wajah DB. Parlimen tak boleh tanya. Saya mau tanya kepada Dajib. Jika ahli parlimen tak boleh tanya di parlimen,Mana ini Dr. Mujahid mau tanya? Tanya dekat pasar, tanya dekat warung kopi pada bunda kah? Betul tak? 家里的煤气、天然气又要起价23.8，我们的飞机场机场税又要起23块。我们现在去坐飞机哦，买一张机票，就算是这个 AirAsia 亚洲航空说 Everyone can fly， 给你免费机票。但是国政政府跟你抽机场税，一张机票要收73块机场税，然后还要跟你抽1块钱出境税。你离开家里，离开鼓楼去飞机场，他也要给钱。你离开家里关他什么事，对吧？也要给钱，给1块钱。以后回家也要给钱，以后大便也要给钱，小便也要给钱。只有什么不用给？呼吸不用给钱。样样都跟你开刀收钱，我们不反对，不换政府，还有更多各种各样让你不能睡的税务会来。我们在家给你们排税，在这个买地要给土地税，出外工作给所得税，开公司给我盈利税，卖土地还要给土地盈利税。你看，门牌税、土地税、所得税、消费税、盈利税、杂货税、睡觉税。他没有睡觉睡，但是已经给他不能睡。我们不能睡，国政就好好睡，他还万万睡，所以来这